Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya pas, pas merasakan kebimbangan itu. Saya pikir benda ni memang ada. Ahli Parlimen Bukit Gantang menyatakan 7 ke 8 orang bakal akan menyokong Anwar Ibrahim. Ditanya oleh media, adakah 7-8 orang itu daripada PAS atau daripada Bersatu, dia tak beritahu apa-apa. Tapi perkara ini menyatakan kemungkinan besar memang ada daripada PAS. Kerana tiba-tiba buat kali pertamanya PAS merasa panas dekat Pungkok. Panaslah, hangat. Takutlah kot. Sejurus selepas pengumuman itu, PAS terus memberikan amaran, mengeluarkan amaran. Saya pikir PAS tak akan keluarkan amaran kalau benda ni tak mungkin berlaku di PAS. Tapi mungkin kerana ada ura-ura, mungkin kerana ada harapan, mungkin kerana ada peluang daripada MP PAS yang berbuat demikian. Akhirnya PAS memberikan amaran. PAS beri amaran, sokong Anwar dipecat secara otomatik. Dipecat secara otomatik. Saya pikir PAS berani buat begini kerana mereka tahu kalau orang itu dipecat, buat pilihan raya sekali lagi, PAS boleh menang lagi, confirm menang lagi sebab di tempat mereka. Cuba kalau di tempat yang lain, di negeri yang lain, kita tengok boleh menang lagi tak? Tapi kalau dekat Kelantan, dekat Terengganu, mungkin dekat Perlis dan dekat Kedah, ya memang betul, siapa saja yang sokong Anwar dipecat pilihan raya semula, memang boleh menang balik. Jadi mereka tak takutlah untuk pecat. Masalah dengan Bersatu ni berbeza dengan PAS. Bersatu kalau dia pecat, lepas tu PRK semula, belum tentu dia menang. Tapi PAS, dia pecat, PRK confirm menang selagi dia empat buah negeri jajahan PAS. Nah, itulah beza dia. Tapi benda yang saya nak kata ialah kemungkinan besar saya fikir PAS buat benda ni, berani buat amaran ini kerana itu memang ada. Kemungkinan memang ada. Kemungkinan perkara MP PAS nak sokong Anwar mungkin ada kerana PAS sampai buat lapor buat amaran begini. Apa-apapun orang Islam kata, wallahu alam, kita tidak tahu apa berlaku, tapi kita serahkan semua kepada masa depan lah. Apa yang berlaku, berlakulah. Okey, wakil rakyat PAS diberi amaran. Ini di BH Online dikeluarkan, wakil rakyat PAS diberi amaran akan dipecat jika mereka memberi sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mursyidul Ampas Datuk Hashim Jassin mengingatkan wakil rakyat parti berkenaan agar tidak melupakan baiyah atau janji setia kepada PAS ketika mau menjadi wakil rakyat. Katanya sudah tentu akan dipecat daripada parti. Dia tak kiralah mewakili PAS dalam parlimen. Dia tak kira mewakili PAS dalam parlimen. Oh, maksudnya dipecat habis, digugurkan jawatan dan perlu PRK lah kot. Tetapi kalau dia buat sokong Anwar, dia secara otomatik akan terpecat. Kepada ahli yang berhormat, kita sudah berikrar dan bayar atas nama Allah. Maka kita bukan saja bertanggungjawab dengan presiden, dengan jawatan kuasa pusat saja. Kita bertanggungjawab dengan Allah, katanya. Kita akan berhadapan dengan Allah untuk dibicarakan atas apa tindakan yang kita buat. Bicara di hadapan Allah dahsyatnya, sebab Allah tahu apa niat kita waktu kita lakukan itu, katanya dipetik oleh FMT. Peringatan itu sebagai reaksi terhadap kenyataan daripada ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal siang tadi, yang mendakwa 7 atau 8 lagi ahli parlimen PN daripada beberapa buah negeri akan memberi sokongan kepada Anwar dalam masa terdekat. Nah, kan saya dah kata ini memang ada kaitan dengan kenyataan daripada Bukit Gantang. Saya dah kata memang. Jadi memang ada kerisauan agaknya. Kalau tak risau taklah jadi macam begini. Jadi
Dalam sidang media pagi tadi, Syed Abu Hussein bagaimanapun tidak menyatakan ahli parlimen itu daripada PAS atau Bersatu. Yang terasa, makan pedas, terasa pedasnya. Sementara itu, Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadil Syari berkata dakwaan Syed Abu Hussein itu bertujuan hanya untuk menarik perhatian pihak kerajaan saja. Beliau sendiri sudah tidak ada nilai, tidak berbaloi membuat pengisytiharan sokongan luar dalam Dewan Rakyat, katanya. Dinyonadi Suara Rakyat berkembang di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Dinyonadi Suara Rakyat berkembang di channel ini. Nampaknya Perikatan Nasional semakin takutlah sekarang ini rasanya. Rasanya saja. Apa tidaknya, tiba-tiba MP Bukit Gantang mendedahkan ada 7 ke 8 orang yang bakal akan sertai untuk menyokong Kerajaan Madani Dato' Seri Anwar Ibrahim dan Kerajaan Perpaduan Agong. Tiba-tiba nama Rasul muncul. Nama Rasul muncul. Tiba-tiba nama Rasul muncul. Pernah dulu Rasul menafikan dia sokong Anwar atau meninggalkan PN. Kali ini muncul lagi nama dia sekali lagi, dinafikan lagi. Tapi kali ini tidak tahulah dia menafi ini betul-betul jadi atau tidak. Tapi Rasul menafikan bakal sokong Perdana Menteri. Ahli Parlimen Hulu Terengganu berkata dakwaan tular di WhatsApp itu bertujuan untuk menggugat kesepaduan Perikatan Nasional. Tapi politik di Malaysia moden sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan, segalanya bermula dengan berita kabar angin. Kabar angin dulu. Kabar angin, dinafi-nafi. Akhirnya jadi kenyataan. Tapi tidak tahulah dengan kes si Rasul ni pula. Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Rasul Wahid, menafikan dakwaan yang tular di WhatsApp. Kononnya beliau bakal mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu itu menyifatkan dakwaan tersebut adalah berniat jahat dan bertujuan menggugat kesepaduan serta menjatuhkan imej Ahli Parlimen Perikatan Nasional dan PN dan Bersatu itu. Katanya, saya ingin menegaskan bahawa saya tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan sedemikian kepada mana-mana pihak, terutamanya media. Kemudian dia terus berkata juga, pendirian saya tetap teguh dan kekal taat setia bersama rakan pemimpin lain untuk meneruskan perjuangan dalam PN, katanya dalam kenyataan di Facebook. Jadi apa yang terjadi? Telah tular di aplikasi WhatsApp, tangkap layar, screenshot lah orang kata, screenshot laporan sebuah portal berita bertajuk sokong PM. Rasul akan keluar kenyataan esok. Wow! Yang menggambarkan Rasul seolah-olah akan menjadi wakil rakyat PN terbaru menyokong Anwar. Rasul berkata beliau tidak akan tergerak-gerak mengambil tindakan undang-undang terhadap mana-mana pihak yang tidak bertanggung jawab, yang bertanggung jawab menyebarkan berita palsu itu. Terdahulu, Ahli Parlimen Bukit Gantang, Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal, mendakwa 7 atau 8 lagi. Bukan yang 5 tu tau. Yang ini tambahan baru. Wakil rakyat PN dari beberapa negeri akan menyuarakan sokongan kepada Perdana Menteri dalam masa terdekat ini. Tetapi beliau tidak mendedahkan sama ada mereka dari PAS atau dari Bersatu. Pada 28 November lalu, Syed Abu Hussein mengisytiharkan sokongan kepada Anwar dan Kerajaan Perpaduan ketika waktu pertanyaan-pertanyaan menteri di Dewan Rakyat. Beliau ialah wakil rakyat pembangkang yang kelima yang menyuarakan sokongan kepada Anwar Ibrahim selepas 4 orang yang lain, iaitu daripada Jeli, Gua Musang, Kuala Kangsar dan Labuan. Okey, so apa jadi selepas ini kita tengoklah. Ya, memang dia nafi sekarang, tapi sudah 2 kali nafi, terbukti dia seorang yang betul lah. Tapi itu baru 2 kali, mana tahu ketiga kali, keempat kali, tidak tahulah. Tapi Rasul setakat ini tidak mahu menyokong Perdana Menteri menurut kenyataan dia. Kita tengok sajalah
sama ada iya, betul atau tidak. Denyut nadi suara rakyat. Bergembali channel ini. Bye-bye.